Hai adik-adik, hari ini cikgu nak mengajar suku kata yang bermula dengan huruf N. N, A, Na. Na. Sebut lagi sekali, Na. Perkataan-perkataan yang mula dengan suku kata na ialah nasi, nanas, naga dan nakal. N, E, Ne. Ne. Sebut lagi sekali, Ne. Perkataan-perkataan yang mula dengan suku kata ne ialah nelayan, negara dan negeri. N-I, ni. Ni. Sebut lagi sekali, ni. Perkataan-perkataan yang mula dengan suku kata ni ialah nipis, nila, niaga dan nika. N, O, no. No. Sebut lagi sekali, no. Perkataan-perkataan yang mula dengan suku kata no ialah novel, nota, nombor dan nona. N, U, no. No. Sebut lagi sekali, no. Perkataan-perkataan yang mula dengan suku kata no ialah nuri dan nuklear. Adik-adik, mari kita sebut kesemua suku kata ini. Na, na, ne, ne, ni, ni, no, no, nu, nu. Terima kasih adik-adik. Jumpa lagi di video lain.